pelbagai macam wasilah orang mau menghalang agama, mau menghalang kebenaran tersebar. Setelah gagal menggunakan fisik, menggunakan ighra. Ighra ini psikologi. Saya bacakan beberapa nasnya. Datang seorang bernama Utbah bin Rabi'ah wa kana sayyidan dha basirah. Utbah bin Rabi'ah seorang pengetua yang cekap dan cerdik. Qala fi nadi Quraisy. Dia mengatakan kepada nadi, kelompok orang-orang Quraisy yang setiap hari orang-orang Quraisy ini duduk sembang macam mana nak halang Nabi ini, macam mana nak hentikan, macam mana. Nabi waktu itu masih berada bersama dengan Bani Hashim yang masih dilindungi oleh mereka. Mereka berusaha dengan berbagai macam cara. Kata Utbah bin Rabi'ah mengatakan kepada orang-orang Quraisy yang sedang duduk sembang macam mana nak halang Nabi, katanya, ya ma'syara Quraisy, wahai sekalian orang Quraisy, ana aqumu ila Muhammad fa ukallimuhu. Apa kata aku pergi kepada Muhammad, aku bercakap dengan dia. Yani awalnya orang Quraisy ini nak bicara macam mana nak halang dengan kekerasan. Kata Utbah bin Rabi'ah mengatakan, biar aku bercakap dengan Muhammad melalui perundingan. Kemudian wa a'rid alaihi umuran, saya akan tawarkan kepadanya beberapa perkara. Yaqbal minha ba'daha, yaqbal ba'daha fanu'tiyahu ayyaha sya'a wa yakuffa 'anna. Saya akan tawarkan beberapa perkara, terpulang kepada yang mana saja daripada perkara yang saya nak tawarkan kepadanya, yang mana dia terima maka dia ambil, dengan syarat dia berhenti untuk berdakwah. Dia berhenti untuk intinya itu nak memadamkan api agama, nak menutup api cahaya kebenaran untuk dipadamkan. Katanya, faqalu bala ya Abul Walid, silahkan wahai Abul Walid. Orang-orang Quraisy duduk tunggu. Abul Walid, Utbah bin Rabi'ah datang seorang kepada Nabi SAW. Qum ilaihi fakallimhu. Kau pergi kepada dia, kau tawarkan apa yang kau nak tawarkan kepada dia. Yakni mereka orang-orang Quraisy ready untuk menyokong apa yang akan ditawarkan oleh Abul Walid kepada Nabi SAW. Orang Quraisy akan sokong kepadanya. Thumma jalasa ila Rasulillah SAW. Kemudian Abul Walid duduk bersama dengan baginda Rasulullah, lalu mengatakan, ya bna akhi, wahai anak saudaraku. Sebelumnya dipanggil penyair, tukang sihir, entah dipanggil pendusta. Walaupun sebelum diangkat menjadi Nabi dipanggil Al-Amin. Bila dia suka dipanggil seronok, bila mana dia tak suka dimaki. Perangai manusia. Kalau suka kepada orang disanjung, esok orang yang sama dia suka, kalau buat benda yang tak kena dengannya dia maki. Seakan-akan kebenaran itu mengikut apa dia yang dia nak, yang dia tengok itu benar, dan kesalahan apa yang dia lihat salah. Ya bna akhi, wahai anak saudaraku, innaka minna, kamu ini golongan saya juga. Kita satu geng, kita satu keluarga, kita satu bangsa, katanya. Qad alimta minas syaraf fil ashira wal makana fil nasab. Saya ini tahu kamu ini orang yang mulia, dan nasab kamu adalah bernasabkan daripada keturunan orang yang mulia. Wa innaka qad ataita qaumaka bi amrin azim. Akan tetapi kamu ini bawa satu benda. Apa yang kamu bawa menyebabkan perpecahan antara kami. Fasma' minni a'rid 'alaika umuran. Dengarkan daripada saya, katanya, saya akan tawarkan kepada kamu beberapa perkara. Tanzur fiha, kau pikir kepada perkara yang saya nak tawarkan ini. La'allaka taqbal minha ba'daha. Mungkin saja daripada perkara yang saya nak tawarkan kamu boleh pilih salah satu daripada kesemuanya. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qul ya Abul Walid asma'.
Nabi menjawab, Abul Walid, cakap, aku dengar. Tidak ditolak, tidak ditutup pintu oleh Nabi walaupun kepada orang yang memusuhi Nabi. Untuk Nabi dengar apa dia punya dan dia boleh dengar apa Nabi punya. Ya ahlul kitab, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Wahai ahlul kitab, mari datang kemari. Ta'alau ila kalimatin sawa, kepada kalimat yang satu, bainana wa bainakum, yang kami sepakati bersama. Kita punya permasalahan kadang-kadang, orang kalau duduk dengan orang lain, kalau orang lain itu ada problem, menjadi polemik, orang akan kata, ini satu geng lah tuh. Duduk dengan orang bukan Islam, dia sokong orang bukan Islam lah tuh. Bukankah masyarakat mudah untuk menilai kalau orang berjalan dengan satu orang yang mungkin ada polemik, langsung dicop, ini satu geng. Entah dituduh tarekat sesat, entah dituduh berpegang kepada golongan yang ekstrim, entah berpegang kepada kelompok yang mempunyai ideologi atau agenda tersendiri, hanya dilihat bersama sahaja. Tunggu dulu, mungkin bersama dengan orang itu nak sampaikan dakwah. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya tentang seorang sahabat Nabi bernama Suraqah bin Ja'syam, kalau tidak silap saya. Ketika baginda Rasul bertanya, mana Suraqah itu? Kata sahabat lain mengatakan, ya Rasulullah, innahu kana minal munafiqin. Wahai Rasulullah, dia itu golongan orang munafik. Kata Nabi, kamu jangan berkata begitu. Dia kan mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Katanya, iya, aku nampak dia duduk dengan orang-orang munafik. Hanya sekedar duduk saja. Sudah dicop sebagai munafikin, diingatkan, ditegur oleh Nabi SAW. Memang betul kita perlu berhati-hati untuk tidak bersama dengan orang yang menyebabkan orang lain belum memberikan cop. Tapi bukan bermakna kalau berada bersama dengan orang yang mungkin ada problem di situ, ada polemik tentang orang itu, maka akan digolongkan orang itu satu fikrah atau satu ideologi atau satu aliran. Kecuali daripada statementnya dia bercakap, baru kita akan melihat orang ini ada problem kepada ideologinya atau tidak. Nabi SAW mengatakan, asma, silakan Abul Walid, cakap, aku dengar. Katanya, ya bena akhi, wahai anak saudaraku, in kunta innama turidu ma ji'ta bihi minal amri malan. Kalau kamu dengan apa yang kamu bawa, kamu sebarkan ajaran ini, kalau kamu mengharapkan daripada dakwah yang kamu sampaikan hanya untuk mendapatkan harta, jama'na laka amwalana, kami kumpulkan harta kami semua untuk kamu. Subhanallah, hartanya mau dikorbankan untuk diberikan kepada Nabi dengan satu syarat je, berhenti berdakwah. Jangan menyebarkan agama. Hatta takuna aktsaruna malan, sehingga engkau menjadi orang terkaya di antara kami. Nanti akan dikupas oleh Syekh Al-Buti penjelasannya. Bukan hanya menjadi orang kaya, terkaya. Daripada orang yang miskin, Nabi SAW dijadikan terkaya, bukan kaya saja. Aktsaruna malan, terkaya di antara kami. Wa in kunta turidu bihi syarafan, kalau kamu mahukan daripada dakwah yang kamu bawa ini syarafan, yakni mahukan kedudukan. Sawadnaka alaina hatta la naqta amran dunak, kami jadikan kamu pengetua kami sehingga kami tak membuat apa-apa keputusan melainkan kami merujuk terlebih dahulu kepada kami, yakni bos yang paling utama memberikan keputusan. Apa-apa musyawarat tanpa diputuskan oleh seorang yang ada kedudukan ini, maka tak akan diputuskan. Nabi akan diberikan jawatan itu. Wa in kunta turidu mulkan, tapi kalau kamu mahu kekuasaan, malaknaka alaina, kami jadikan engkau raja kepada kami.
Yang tadi rujukan utama dalam segala permasalahan. Yang ini menjadi raja, menjadi ketua. Wa in kana hadha alladhi ya'tika ru'yan tarahu la tastati' raddahu an nafsika talabna laka at-tibba wa badalna fihi amwalana hatta nubri'aka minhu. Tapi kalau apa yang kamu bawa ini adalah satu gangguan, penyakit yang kamu menimpa kepada kamu sehingga kamu membawa kata-kata yang dimaksudkan adalah Quran, dianggap penyakit, dianggap jin datang kepada Nabi SAW. Kalau itu adalah gangguan daripada jin ataupun ada gangguan psikologi kepada kamu, kami akan cari dokter yang paling baik, kami kumpulkan harta kami untuk menyembuhkan kamu. Yang waras dianggap tidak waras. Harta, tahta, kuasa, dan juga dianggap Nabi berpenyakit atau ada gangguan jin. Kata baginda Rasulullah SAW, "Afaraghta ya Abul Walid?" Dah selesai engkau bercakap? Kata Abul Walid mengatakan, "Na'am, ya aku dah selesai." Qal fasma' minni, sekarang kau dengar daripada aku. Nabi buka dulu ruang untuk dia luahkan. Dan ini adalah wasilah daripada dakwah kepada orang bukan Islam. Jangan kita je bercakap. Biarkan dia luahkan. Dan jangan marah kalau orang bukan Islam ingin tahu tentang Islam, mengeluarkan kata-kata yang mungkin menyentuh tentang ketuhanan, tentang kenabian, tentang apa saja. Sebab dia pun tak beriman langsung. Biar dia soal dulu, baru kita beri jawaban. Jangan kita mendengarkan kata-kata daripada bukan Islam tentang agama kita, kita langsung nak maki, hardik, marah kepada dia. Dia tak paham. Maka kata baginda Rasulullah, "Isma' minni." Sekarang dengarkan daripada aku. Bismillahirrahmanirrahim. Dibaca surat Hamim. Tanzilul minar rahmanir rahim, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan la'alla liqaumin ya'lamun basyiran wa nadhiran fa'arada aktsaruhum fahum la yasma'un. Yakni daripada surat Fussilat daripada 1 sampai ayat yang ke-6. 1 sampai 6. Ayat yang ke-6 berbunyi fa'in a'radu faqul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa thamud. Kalau mereka berpaling daripada menerima kebenaran, katakan kepada mereka yang berpaling, yang tak mau terima, aku dah sampaikan peringatan kepada kamu tentang hukuman berupa sa'iqah, yakni berupa satu suara yang kuat yang pernah diturunkan oleh Allah sebagai hukuman kepada kaum Ad dan juga kaum Thamud. Kaum Ad dan kaum Thamud dihantarkan azab oleh Allah, suara yang dahsyat sehingga mereka pecah gendang telinga itu dan mereka mati di rumah masing-masing. Yang jalan mati di jalan, yang di rumah di rumahnya, yang naik kendaraan di kendaraannya, karena dahsyatnya suara malaikat yang diperintahkan untuk menurunkan azab kepada mereka. Ketika Nabi sampai kepada ayat yang menceritakan tentang hukuman dari Allah kepada mereka yang berpaling daripada menerima kebenaran, fa'amsaka Utbah bifihi, maka Utbah yang tadi yang bercakap dengan Nabi memegang kepada mulut Nabi. Jangan teruskan bacaan ayatnya. Wa nasyadahur rahim, dan bersumpah menuntut dengan nama hubungan silaturrahim, yakni maksudnya, wahai Muhammad, dengan dasar hak kekerabatan aku dengan kamu, tolong berhenti, jangan baca ayat itu. Wa dakhala khaufan mimma tadammanathu al-ayat min tahdid. Apa sebab Abul Walid tadi pegang mulut Nabi dan mengatakan dengan hak ikatan pertalian tali silaturahim, kau jangan bercakap, jangan teruskan bacaan ayat. Karena ketika dibaca ayat demi ayat oleh Nabi, Abul Walid tunduk kepala macam ni. Sampai kepada ayat tentang azab, seakan-akan azab itu dekat dengannya dan takut kena kepadanya, ditutup mulut Nabi.
Dan ini bagaimana kesannya bacaan ayat Al-Quran kepada hati. Terkadang orang kafir pun juga akan tersentuh dengan bacaan Al-Quranul Karim, sehingga dia membayangkan itu azab pada ayat yang diceritakan oleh Nabi seakan-akan akan kena kepada dirinya, sehingga ditutup mulut Nabi. Please, jangan teruskan. Fahimtum? Kalau Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa ardah pernah menjadi imam pada waktu sholat subuh membaca ayat Al-Quran, akhirnya dia pengsan, jatuh sakit di rumah berhari-hari, diziarahi oleh kaum muslimin disebabkan oleh karena dahsyatnya sentuhan ayat ketika dibaca oleh Amirul Mukminin Umar ibn Khattab. Di ayat Quran itu ada sentuhan kepada orang yang mahu mencari sentuhan kepada makna ayat, supaya tidak dijadikan Al-Quran hanya kitab bacaan yang lalu khatam sekian kali, tapi dijadikan Al-Quran bacaan untuk dicari sentuhannya di dalam hati. Senjata yang paling ampuh untuk membimbing seseorang adalah Al-Quranul Karim, tapi kena dilakukan secara berterusan. Kata Abul Walid ketika melihat Nabi membaca takut dengan ayat yang dibaca oleh Nabi, maka ditutup mulutnya. Nabi mengatakan, dengan hak persaudaraan dan kekerabatan kami dengan kamu, kau jangan teruskan. Keluar daripada majlis itu pucat. Tadi masuk segak, keluar daripada majlis Nabi nampak pucat. Thumma ada Utbah, keluar daripada tempat Nabi. Kembali ke mana? Orang-orang Quraisy tadi yang duduk sembang-sembang tadi itu di luar sedang menunggu apa hasil daripada perbincangan perundingan antara Utbah dengan Nabi. Ma wara'aka ya Abul Walid, apa cerita daripada pertemuan kamu wahai Abul Walid? Kata qal wara'i anni sami'tu qawlan, katanya saya berjumpa dengan seseorang tadi yang saya mendengarkan perkataan ma sami'tu mithlahu qat, aku tak pernah dengar bacaan sehebat, sedalam apa yang aku dengar sebentar tadi. Ma huwa bisyairi wallah, itu bukan syair yang aku dengar. Wala bisihri, itu pun bukan sihir. Wala bil kahana, bukan juga mantra-mantra bomoh. Ya ma'asyara Quraisy, wahai sekalian orang Quraisy, ati'uni wa khallu baina hadzal rajul wa baina ma huwa fi. Wahai orang Quraisy, dengar aku punya cakap, biarkan orang ini, jangan kau halang. Sesungguhnya jangan kau halang orang ini daripada apa yang dia inginkan. Fa'taziluh, engkau jangan halau, jangan kacau kepada dia. Fa wallahi la yakunanna liqaulihi alladhi sami'tu minhu naba'un azim. Demi Allah, apa yang aku dengar daripada kata-katanya sebentar tadi, satu kejadian besar akan terjadi nanti. Fa in tusibhul arab faqad kafaitumuhu bighairikum. Wa in yadhhar 'alal arab famulkuhu mulkukum wa 'izzuhu 'izzukum. Kalau kejayaan yang dicapai oleh orang ini, yakni Rasulullah, dan orang lain yang memerangi kepadanya, maka kamu selamat karena kamu tidak diperangi. Yang diperangi adalah orang ini, yakni Rasulullah. Tapi kalau orang ini berjaya, maka kamu akan berjaya dengan orang ini. Yakni dimaksudkan adalah Rasulullah. Yakni kalau tak mahu beriman, jangan kacau, biarkan dia buat sendiri. Kata Abul Walid, apa kata mereka? Saharaka wallahi Abul Walid bilisanih, engkau pun kena sihir juga dengan dia. Abul Walid ini adalah orang yang terkenal dengan orang yang pakar dalam bidang syair. Tahu nilai, bukan tahu bersyair saja, tahu nilai syair. Kualiti syair itu daripada bahasanya dia tahu. Makanya dia mengatakan perkataan yang aku dengar bukan syair dan bukan juga sihir. Kata Abul Walid, hadza ra'yi fihi fasra'u ma badalakum. Ini pandangan saya, terpulang kepada kamu apa kamu nak buat kepada dia. Yang pertama. Usaha yang kedua,